lengkuas, halia, bawang merah, bawang putih, apa nih? Serai, cili, Kenai. kenai. Oke. Oh, pandai saya punya kameramen blender ini. Dah siap. Kita masak. Hey guys, hari ini Chef Bonio tak masak. Saya akan ambil job dia. Jadi untuk memasak rendang daging babi hutan, kita perlukan minyak masak. Yeah. Ni barang yang telah dikisar. And then kita perlukan daging babi. Air, air ni lebih, nanti boleh guna sikit lah. Ni santan. And then kita ada ni lah, paling penting, dengan santan. Apa tu, perincah apa? Ni perincah rendang Mak Nyonya. Okay. Dan kat dalam ni ada apa? Lengkuas, halia, cili, bawang, bawang merah, bawang putih, dengan serai. Oh, itu eh. Okay. Itulah. Mesem tak? Okay guys. Hello. Saya nak prepare barang dulu. Jadi kita letakkan kuali di sini. Oi, sini. Sini kita ada lindiana sumbek. Panaskan kuali. Tak minyak eh. Tak minyak. Kena letak minyak banyak sikit. Sebab kita punya apa tu, barang tumis banyak. Cukuplah ni. Guys, minyak dah panas. Kita boleh lihat asap-asap di situ. Kita letak. Masak eh, masak. Minyak kena banyak sikit ya, sebab kita punya daging tadi, daging babi tu banyak. Jadi minyak kena banyak lah. Okay, jangan sikit, nanti tak sedap. Jadi chef Justin eh. Dia nama dia Justin. Saya punya cameraman. Saya punya anak ni. Okay, kita punya apa ni? Barang tumis pun dah dah pecah minyak. Kita masukkan ni. Perencah Mak Nyonya rendang. Okey, masukkan. Gunting. Oh, ada lagi lah. Kita masukkan sampai habis ya. Sebab daging banyak. Kacau dulu. Masukkan. Wow. Oh. Masukkan sampai habis ya. Sekarang ni kita masukkan babi. Kau memang babi. Babi kau. Ni dia kita masukkan dengan tulang-tulang dia sekali. Masukkanlah. Oh, mata saya kena. Ya. Ya. Pegang. Nah, pegang. Oh, ya. Jangan tak pegang. Mantap ini chef. Chef Justin. Gaul sampai semua batilah. Jangan risau kalau dia macam ni, boleh masukkan air. Nanti dia ada kuah. Tu kita biarkan dulu ya. Nanti kita masukkan air. Okay guys, lepas tu biarkan selama 2 minit. Kita masukkan santan pula. Masukkan. Masuk sampai habis ya. Santan boleh guna, kalau banyak boleh guna 2 biji kot. Santan parut tu. Dalam dalam kuantiti 2 biji. Kacau sampai sebab. Kita
pernah masak rendang ni sebenarnya. Kacau dan kacau. Lepas tu kita masukkan air. Okey. Kita ambil air sekejap ya. Masukkan air jangan banyak eh. Masuk sikit-sikit dulu. Kita masuk sikit-sikit. Wangi dia sudah. Eh, kelaparan saya, chef. Sabarlah, makan je kerja. Tengok perut. Kita masuk air sikit-sikit ya. Ha, contoh dah masuk tadi, kita masukkan balik. Guys, kita punya dia hampir masak tapi dia belum masak sebenarnya. Lepas ni kita boleh masukkan santan. Kalau dah nak masak nanti kita masukkan garam, gula dengan Ajinomoto. Okey. Kita masukkan santan ya. Apa ni chef? Kacau dulu. Kita kacau yang besar ni, yang besar ni. Kacau sampai sebati. Nanti kalau tak cukup santan tu, boleh tambah lah. Kita tutup ya. Lepas tu kita tunggu sampai pecah minyak lah. Lepas tu kita boleh masukkan apa? Garam yang semua tu lah perasa-perasa dia. Okay? Okay guys, kita punya tengok eh. 1, 2, 3. Wow, itu dia. Look at that color. Orange. Nanti kita kacau kan supaya bawah dia tak melekat. Kita punya dah ni dah macam dah nak masak dah ni. Okey, kacau. Okey. Sekarang ni dalam time ni kita boleh masukkan garam dan segalanya lah terasa. Kita masukkan garam dulu ya. Kelaparan saya tengok ini, chef. Ni garam eh. Garam. Ni gula ke garam ni? Sekejap saya rasa. Ui guys, ni gula lah. Masuklah gula tu. Okay, kita masukkan gula dulu. Bagi dia, kita nak kurangkan pedas. Dalam 2 sudu kecil macam tu. Okay. Lepas tu kita masukkan kita punya apa ni? Ajinomoto dulu. Dalam 3 sudu. Di dalam ni kita masukkan punya garam. Lepas tu kita kacau. Ni dah nak masak dah ni. Dah masak dah sebenarnya. Kacau sini pula. Lepas tu tunggu dalam 15 minit ataupun 20 minit. Lepas tu kita boleh rasa dia. Faham tak? Kalau rasa tawar boleh tambah lah perasa. Okay. Mana kita tutup dia. Tunggu dalam 15 minit lah. Okay. Tutup. Lihat. Wow. Look at that color.
merah-merah, warna orange, kacau. Dah, dia dah pecah minyak. So, ni dah masak lah. Masak lah ni. Dah. Api dia nyangun. Ya, akhirnya je lah. Okay. Sekarang, kita nak rasa bersama Chef Abun yang selalu marah-marah ni. Mangai lah. Dah tuai, langai, tak berbini. Hei, kau kotor-kotor depan-depan lah ni. Memang pun. Makan. Kau dah rasa sepunya. Okay, saya rasa ini Chef Justin eh. Mantap, sedap, menyengat. Mami kak rasa. Sini sini. Tajam dia punya rasa tu. Memang sedap, memang pandai. Terima kasih. Boleh saya makan dah? Tak boleh. Ini bagi orang. Nah, saya bagi kamu pula. Dua lagi. Ambil lagi gaduh. Saya bagi saya punya chef ni junior, chef Justin junior. Okay, sekarang kita makan ya. Makan. Mantap. Saya mau makan chef boleh? Boleh. Kenapa tak boleh? Harap. Saya dulu. Bagi chef dulu ya. Wow, ini dia rendang babi. Dulu lah. Makan dulu, makan. Saya ambil dulu. Makan ya, Nisa. Oh, sudah makan pasal tadi neng. Sudah makan bercina. Wih, mantap ini guys. Besar sangat nih tulang ni tu guys, engkau. Bunio. Ah, apa? Dah masuk ke dek? Naik. Mantap. Mantap ini guys. Nenek Nisa babi tu ulam. Baik dek. Mayu ah tau. Kita makan kriuk-kriuk. Sedap betul lah. Baik dulu. Pak dulu. Aji ya. Lembutnya. Bersih tulang dia guys. Sedap ke? Babi kampung agak senang ya? Sedap. Alah babi kina. Sedap lah. Mok ke? Pik dia babi yang apa? Ya udah makan sayam tu ya. Mantap. Mantap jadi nak belajar. Mantap ke? Kena aku tumbang. Mana mama belajarnya dek? Ya aku tumbang kaki ya. Dapat apa pelin ni? Kau dapat jalan itu, muk. Ina none, none, hari. Ina apa? Kuda. Ina apa kuda? Ina taksi. Sedap guys. Sedap guys. Memang sedap dan mantap. Anak saya pandai je masak. Dia selalu mau masak, tapi saya tak kasih nanti bersepah dia punya dapur nanti. Hai ya, ham, ham. Mami jatuh nyalin tengah-tengah yo. Sesalin mami dek. Betul ha? Salin dalamnya, dalam butul deknya. Kangau, betul mami awalnya. Nono.
Rasa sekali enak lagi ya. Mau, Mak. Aja tu, kalau aja tu, asal tu. Nabi ay. Kalau, kalau. Ya. Dua tau, dua tau. Dua tau. Dua tau. Kamen. Ada tu, ada tu. Iya, iya, iya. Teko. Ya, Dika. Ayo mayo. Ah, oke. Sama kai. Dah. Oke, saya deba. Dah. Bulu lalat mau. Oh, lalat. Bulu mau. Ya, ya, ya. Oke, guys. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay. Bye. Bye. Bye bye. Dia sedap sampai tak boleh cakap. Kenapa tak berdarah kau? Takut tu kan? Takut dia makan. Baik, bak kau sedap kau. Oh, tak payah. Memang banyak. Kau tahu semua dia kau makan. Gemau. Gemau. Tumbang kan salah. Salah.